One. Huh? Oi. Ten. Two. Four. Four. Kena. Eight. Eight. Kena. Huh? Three. Five. Nine. Kena. Ten. Six. Wow. Apa napa napa one more. Come on. Seven. Kena kena. Oi. One. Two. Mama. Book. Big. Pink. Bubba. Green. Green. Blue. Brown. Red. Yellow. Yellow. Orange. Orange. Okay. Red. Yay. Black. Papa. Mama. Lego. Baby.